Hai guys, selamat kembali ke channel MD Aizat. So, untuk semua peranti terbaik pada hari ini, aku nak kongsikan 5 peranti terbaik yang dijual di bawah tanda harga RM1,000. Dan untuk phone bawah RM1,000 tahun ni, aku boleh kata sebuah segmen yang senduh, tak banyak yang menarik dan kita akan perasan cara dia orang bersaing tu macam lebih kurang. Semua pakai chipset hampir sama, lepas tu teknologi dia orang pun nampak tak jauh bezalah berbanding jenama yang lain. So memang agak membosankan sikit, tapi inilah dia antara senarai yang terbaik bawah RM1,000. Dan tanpa masa lagi, ayuh kita mulakan video ini. Yang kelima kita ada Vivo T1X Sebenarnya untuk nombor 5 ni Aku nak masukkan Vivo Y33T Tapi bila dah tengok semua spek dia Memang lebih kurang je dengan Vivo T1X yang baru So rasa macam Vivo ni dia rebranding semula Dan jadikan T1X tu versi yang baru dan apa yang menarik dengan Vivo T series kali ni, Vivo nak lebih fokus kepada pengalaman gaming yang lebih baik dan boleh kata berbaloi dengan harga jualan dia. So untuk spek dalaman, Vivo T1X menggunakan chipset Snapdragon 680 4G ada kapasiti RAM sebesar 4GB atau 8GB RAM. Hadir dengan dua varian iaitu 64GB atau 128GB untuk storan dalaman. Lepas tu dia guna setup mono speaker, masih ada slot SD card dan ada bateri berkapasiti 5000mAh dan menyokong fast charging 18W. Jadi dengan spek dalaman macam ni, dia sebenarnya lebih sesuai untuk penggunaan daily use. Tapi kalau korang nak main game pun tak ada masalah. Cuma korang tak boleh nak letak harapan yang tinggi sangat lah. Sebab prestasi dia sekadar average saja. Dan untuk skrin hadapan pula, Vivo T1X menggunakan paparan jenis IPS LCD berukuran 6.58 inci Lepas tu skrin dia juga turut menyokong resolusi sampai Full HD Plus dan ada refresh rate setinggi 90Hz. Dan secara overall bagi aku skrin dia cukup okey. Tahun ni punya IPS LCD banyak improvement. Jadi kalau nak layan movie dan sebagainya memang tak ada masalah. Dia masih mampu untuk berikan yang terbaik. Cuma apa yang tak best, rekaan skrin dia agak ketinggalan. Vivo masih gunakan rekaan water drop notch untuk Vivo T1S kali ni. Dan memang nampak macam phone tahun 2020 lah. So agak outdated sedikit. Tapi kalau korang tak kisah, aku rasa okey saja. Dalam sekali untuk setup kamera, Vivo T1X hadir dengan 3 setup kamera di mana terdapatnya lensa utama 50MP, lensa makro dan depth sensor 2MP. Manakala untuk kamera hadapan, dia menggunakan selfie kamera 8MP. Korang boleh dapatkan Vivo T1X pada tanda harga jualan bermula RM699 sahaja untuk variant 4GB RAM dan juga 64GB untuk storan dalaman. Tapi katakanlah korang ada budget lebih sikit kan, maybe bawah RM1,000. Aku rasa lebih baik korang beli je varian yang paling tinggi di mana ia dijual pada tanda harga jualan rasmi rm ringgit untuk varian 8GB RAM dan juga 128GB untuk storan dalaman. Kemudian di tangan keempat kita ada Honor X8 dan apa yang aku suka dengan peranti Honor tahun ni of course lah dari segi desain luaran walaupun aku dah cakap benda ni berulang kali tapi itulah hakikatnya memang sebuah phone yang cantik nampak premium dan kena pula Honor X8 ni menggunakan rekaan yang boxy jadi lagi sedap dan rasa grip bila kita pegang telefon ni. Dan untuk skrin hadapan pula, Honor X8 hadir dengan panel jenis IPS LCD berukuran 6.7 inci dengan resolusi 1080p. Dan skrin pada peranti ini juga turut menyokong refresh rate sehingga 90Hz. So bagi aku memang dah cukup memadai dan secara jujurnya aku impressed dengan IPS LCD yang Honor guna tahun ni. Dia punya colour cukup menawan dan apa yang lagi best, dia punya bezel skrin tersangat dan nipis. Memang nampak macam skrin full flagship. So aku rasa puaslah untuk guna pada penggunaan media consumption secara casual. Selain itu, untuk setup kamera, Honor X8 hadir dengan 4 setup kamera di mana terdapatnya lensa utama 64MP, lensa ultra-wide 5MP, lensa makro dan depth sensor 2MP. Manakala untuk kamera hadapan, dia hadir dengan selfie kamera 16MP. Dan secara peribadi, setup kamera dia cukup ok. Dia mungkin tak ada wow factor sangat tapi kalau nak ambil gambar biasa-biasa mungkin ambil gambar raya, pemandangan dan sebagainya Yes, dia masih mampu untuk berikan kualiti gambar yang cukup memuaskan. Dalam sekali tu spek dalaman Honor X8 guna spek yang lebih kurang macam Honor X7 iaitu Snapdragon 680 4G hadir dengan RAM sebesar 6GB RAM ada storan dalaman sehingga 128GB lepas tu Honor X8 juga menggunakan setup mono speaker dan untuk bateri dia ada bateri berkapasiti 4000mAh dan menyokong fast charging sehingga 22.5W So korang pun tahu chipset Snapdragon 680 ni dia tak power sangat tapi kalau nak guna untuk daily use memang tak ada masalah dia masih boleh perform dengan baik cuma satu benda je lah yang aku nak komplain pasal Honor X8 ni adalah dia tak ada slot SD card aku pun tak faham kenapa Honor tak letakkan benda tu yelah patutnya for entry level ni at least kena ada slot SD card untuk tambahkan storage dia tapi kalau korang rasa 128GB ROM tu cukup dia benda ni bukan satu masalah lah korang boleh dapatkan peranti ini pada tanda harga jualan rasmi RM899 sahaja untuk variant 6GB RAM dan juga 128GB untuk storan dalaman. Dan untuk tangga ketiga, aku memilih Infinix Zero X Neo. So Infinix ni memang terkenal dalam menghasilkan phone mirrors yang mampu milik Dan apa yang special dekat peranti ni adalah disebabkan dia mempunyai setup kamera yang bagus Dia ada lensa utama 48MP, lensa depth sensor 2MP Dan turut hadir dengan lensa periscope 8MP Yang ada keupayaan untuk zoom sehingga 5 kali optical zoom dan juga 60 kali digital zoom Manakala untuk kamera hadapan, dia hadir dengan selfie kamera 16MP So memang satu penawaran yang menarik, jarang sebenarnya untuk kita jumpa phone mid-range atau phone bawah RM1,000 yang ada optical zoom jauh macam ni. Cuma korang tak boleh nak berharap lah yang optical zoom dia ni power gila, dia punya bias quality biasa je, dia punya camera just nice dan boleh kata cukup sesuai lah dengan level peranti mid-range. Seterusnya untuk spek dalaman pula, Infinix Zero X Neo menggunakan chipset daripada Mediatek iaitu Mediatek Helio G95, hadir dengan 8GB RAM, menggunakan storan dalaman jenis memory UFS 2.2, dia juga masih dibekalkan dengan slot SD card. Dia ada bateri sebesar 5000 mAh dan menyokong fast charging 18W. Dan secara keseluruhan, performa dia cukup ok. Korang pun tahu, chipset Mediatek Helio G95 ni pun dah kategori bagus. Boleh guna untuk gaming secara santai. Dan kalau nak guna sebagai daily driver pun tak ada masalah. Chipset ni mampu untuk deliver performance yang cukup memuaskan. Dalam sekali untuk skrin hadapan, Infinix Zero X Neo menggunakan panel jenis IPS LCD berukuran 6.78 inci berresolusi Full HD+. Dan skrin pada peranti ini juga turut menyokong refresh rate sehingga 90Hz. Jadi memang aku puas untuk guna sebab yang pertama skrin dia besar dan 90Hz sangat membantu untuk smoothkan lagi skrin yang ada pada peranti ini. Korang boleh dapatkan Infinix Zero X Neo pada tanda harga jualan rasmi RM899 sahaja untuk variant 8GB RAM dan juga 128GB untuk storan dalaman. Dan yang seterusnya, di tangan kedua, kita ada Redmi 9. So, Redmi 9 ni baru je keluar dan boleh kata yang Redmi 9 ni menarik perhatian aku sebab harga dia berbaloi dan sesuai untuk dijadikan sebagai phone utama. Dan secara ringkas, kalau nak cerita apa yang menarik dengan Redmi 9 kali ni adalah disebabkan dia ada skrin yang mantap, dia guna skrin jenis Super AMOLED berukuran 6.4 inci, lepas tu disokong resolusi sampai Full HD+, ada refresh rate setinggi 90Hz, ada ketahanan Corning Gorilla Glass 5 dan juga turut hadir dengan kecerahan nit setinggi 1000 nits. So, memang cun kan, korang dapat skrin yang mantap pada tanda harga macam ni dan macam kita semua tahu skrin AMOLED ni antara yang terbaik yang ada dalam market jadi tak ada masalah untuk layan movie, Netflix, YouTube dan sebagainya dekat peranti ni Kemudian Redmi 9 juga ada spek dalaman yang cukup bagus di mana dia menggunakan chipset daripada Qualcomm iaitu Snapdragon 680 4G. Sebuah chipset yang power efficient dia berteraskan 6 nanometer dan peranti ini juga hadir dengan RAM sebesar 6GB RAM menggunakan storan dalaman jenis memory UFS 2.1 masih ada slot SD card untuk tambah storage dia and then dia juga guna setup mono speaker dan last sekali dia hadir dengan bateri berkapasiti 5000mAh dan menyokong fast charging setinggi 33W. So kira okey juga lah kan untuk telefon bawah RM1,000 yang ada spek dalam macam ni. Cuma tu lah, chipset Snapdragon 680 ni mungkin agak struggle sikit kalau nak main game. Tapi kalau nak buat sebagai daily driver memang akan puas hati. Performance dia cun, tak penjimatan dia bagus dan sesuai untuk jadikan sebagai phone harian. Dan untuk setup kamera pula, dia juga ada setup kamera yang cukup memuaskan di mana ia menggunakan lensa utama 108 megapiksel, lensa ultra wide 8 megapiksel, lensa makro 2 megapiksel dan turut hadir dengan selfie kamera 16 megapiksel. Dan bila aku dah tengok ramai reviewer buat video pasal peranti ini, aku boleh katakan Redmi 9 ini ada setup kamera yang mantap juga, kualiti gambar dia okey. Kalau nak ambil gambar simple-simple memang tak ada masalah. Dia masih mampu untuk berikan kualiti gambar yang cukup memuaskan. Korang boleh beli Redmi 9 pada tanda harga jualan rasmi RM899 sahaja untuk varian 6GB RAM dan juga 128GB tusturan dalaman. Dan yang terakhir, di tangga pertama, aku memilih Redmi Note 11 Pro 4G. Dan peranti ini hadir dengan dua varian, satu jenis 4G dan satu lagi menggunakan konektiviti 5G. Dan untuk list kali ini, aku pilih versi 4G sebab harga dia bawah RM1,000. Dan secara nyatanya macam kita semua tahu peranti daripada Xiaomi ni hardware dia memang superb kan walaupun harga dia bawah RM1000 tapi spek yang dia ada seakan akan tidak layak untuk tanda harga macam ni. So apa yang best peranti ini menggunakan chipset daripada MediaTek iaitu MediaTek Helio G96 ada kapasiti RAM sebesar 6GB atau 8GB RAM menggunakan storan dalaman jenis memory UFS 2.2 dia juga masih ada slot SD card masih menyokong IP rating IP53 lepas tu dia juga hadir dengan setup stereo speaker Yes, dalam list ni dia je yang guna setup stereo speaker. Dan last sekali ada bateri berkapasiti 5000 mAh dan menyokong fast charging setinggi 67W. So macam aku cakap awal-awal tadi, Xiaomi ni dia perform dekat hardware. Apa yang korang harapkan, korang boleh dapat dekat peranti Xiaomi. Memang kita semua terpaksa akui benda tu. Dan chipset Mediatek Helio G96 ni pun dah cukup bagus. Kalau PUBG Mobile, korang boleh dapat setting sampai Smooth Ultra. Jadi kalau nak main game memang tak ada masalah, memang cun. Dan boleh kata terbaik lah untuk bersaing dengan peranti yang lain. Dan kelebihan seterusnya, Redmi Note 11 Pro ada skrin yang mantap di mana ia menggunakan paparan jenis Super AMOLED berukuran 6.67 inci dengan resolusi Full HD+. And then skrin dia menyokong refresh rate sehingga 120Hz, kira refresh rate yang paling tinggi dalam senarai ini. Dan tak cukup dengan itu, skrin dia juga ada ketahanan Corning Gorilla Glass 5 dan mempunyai kecerahan nit setinggi 1200 nits. So memang melimpah ruah dengan spek yang bagus dekat skrin dia ni. Jadi tak ada masalah, katakan korang nak streaming YouTube ke Netflix dan sebagainya, Aku berani jamin yang korang akan puas hati. Dalam sekali untuk tak kamera pula, peranti ini hadir dengan 4 setup kamera di mana ia hadir dengan lensa utama 108MP, lensa ultrawide 8MP, lensa makro dan depth sensor 2MP. Dan untuk kamera hadapan, dia guna selfie kamera 16MP. Dan secara keseruan, bagi aku setup kamera dia cukup ok dan kalau kita nak cerita dari segi apa yang dia ada, spek, screen dan sebagainya, memang sangat berbaloi dah Redmi Note 11 Pro ni di bawah tanda harga RM1,000. Cuma itulah, dalam masa yang sama, dia ada kekurangan dari segi software. Korang pun tahu MIUI ni agak problematik dan aku pun tak faham kenapa Xiaomi ni dia tak pernah nak invest untuk bagi software yang lebih stabil, yang lebih ok untuk pengguna dia. Yelah, syarikat dah kaya, dah keluarkan pelbagai phone tapi tak mampu untuk bagi software yang lebih stabil. Dan kalau korang ni jenis tak pandai untuk flash ke ROM yang lebih stabil atau tak pandai nak custom ROM dan sebagainya, better elakkan beli device daripada Xiaomi. Ha, better korang beli Redmi 9 ke yang lebih stabil di bawah tanda harga RM1,000. Tapi kalau korang ni jenis pro, korang memang pandai gila flash rom bagai atau layak digelar seorang tech enthusiast dan aku rasa cukup berbaloi untuk korang beli Redmi Note 11 Pro ini. Korang boleh dapatkan peranti ini pada tanda harga jualan bermula RM999 sahaja untuk varian 6GB RAM dan juga 128GB storan dalaman. Ok guys, so aku rasa itu saja untuk video kali ini. Aku harap video kali ini sikit sebanyak membantu korang dalam memilih peranti yang terbaik untuk korang. Dan dalam video kali ini, aku tak sebut pun pasal lubang 3.5mm audio jack disebabkan kesemua peranti dalam senarai ini mempunyai lubang audio jack. So tak perlu nak risau, Katakanlah kalau speaker atau mono speaker dia tak bagus, korang masih boleh dengar lagu, tengok movie dan sebagainya gunakan earphone yang ada wayar. Kira cukup okey lah kan, at least kita boleh guna alternatif lain pada peranti tersebut. Dan kalau sekarang ni korang ada bajet sekitar RM1,000, lepas tu korang sedang mencari device untuk dibeli masa raya nanti, yes inilah dia antara senarai yang terbaik dan memang ada dalam market Malaysia. Jadi bergantung kepada korang nak macam mana, korang boleh pilih ikut kegunaan dan keselesaan korang. Seperti biasa, aku akan tinggalkan link pembelian dekat description box di bawah. So, kalau korang berminat, korang boleh beli nanti. Dan sebelum akhir video ini, aku nak ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Aku nak memohon maaf, sekiranya sebelum ni aku ada lakukan kesilapan. Mungkin ada komen yang aku tak sempat nak reply, aku tak sempat nak baca. Ataupun aku tercakap laju sangat, ada benda yang aku tak sebut dalam video dan sebagainya. Aku minta maaf sangat-sangat, aku kadang-kadang tak mampu sebab aku handle semua benda sendiri. So aku harap korang faham dekat situ. Dan aku berharap juga, semoga Raya Tahun ni jadi lebih bermakna buat kita semua. Make sure korang sentiasa jaga diri, jaga SOP. Sekarang mask pun dah boleh turn on, turn off. So korang pandai-pandailah jaga diri dan elakkan daripada mengalami perkara yang tidak baik. Okay guys, semoga bertemu kembali dalam segmen yang akan datang. Thank you for watching dan kalau korang rasa video ini best, jangan lupa tinggalkan like, komen dan share. Dan jangan lupa juga untuk subscribe to YouTube channel MD Aizat. Jaga diri korang sentiasa pakai mask bila keluar rumah. And see you guys in the next video. Bye-bye.